بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasihi sekalian, insyaAllah pada kali ini kita akan menyambung lagi berkenaan dengan tajuk At-Ta'aruf ataupun Suai Kenal. Soalan seterusnya, untuk lelaki, kam umruka, manakala untuk perempuan, kam umruki. Kam di sini bermaksud berapa, manakala umruka dan umruki bermaksud umur awak. Untuk menjawab soalan ini, kita gunakan ungkapan umri bermaksud umur saya, diikuti dengan nombor, seterusnya diikuti dengan perkataan sanatan ataupun aman bermaksud tahun. Untuk mengisi ruangan kosong ini dengan nombor, tuan-tuan dan puan-puan bolehlah merujuk kepada dokumen PDF yang telah saya lampirkan daripada nombor 1 sehinggalah 100. Sebagai contoh, saya mengambil nombor 30. Di dalam bahasa Arab, 30 dipanggil thalathuna. Maka apabila ada orang yang bertanya kepada saya, ya hamimi, wahai hamimi, kam umruka, berapa umur awak? Maka saya akan menjawab, umri thalathuna sanatan. Ataupun umri thalathuna aman, bermaksud umur saya 30 tahun. Syukran jazilan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.